Hello, selamat petang. Salam sejahtera. Baru sebentar tadi orang tanya, mengapa Muhyiddin Yassin dipecat oleh Anwar Ibrahim? Mengapa Muhyiddin Yassin kena pecat? Nah, jadi petang ini saya akan dedahkan kepada anda semua. Apa sebab Muhyiddin Yassin dipecat serta merta daripada jawatan beliau dalam MPN? Sebelum kita teruskan... Terima kasih kerana telah menekan butang subscribe. Tekan butang subscribe itu percuma dan anda mendapatkan isu-isu terkini daripada channel saya. Baiklah, saudara-saudara pada petang hari ini, sebentar tadi Muhyiddin Yassin telah pun dipecat daripada menjadi pengerusi MPN apabila MPN turut dibubarkan. Dan ini sebabnya beliau dipecat dan MPN dibubarkan. Menurut Perdana Menteri Malaysia yang... Uh, ada pada waktu ini iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim MPN dibubarkan kerana beliau mahu mengurangkan jumlah agensi kerajaan yang mempunyai tugas bertindih Adul Nur Ibrahim juga berkata badan yang dianggap mempunyai pertindihan tugas ialah MPN MPN telah dibatalkan kerana ia satu pertindihan tugas kata beliau Jawatan itu diwujudkan bagi memenuhi keperluan ketika itu katanya sebelum secara berseluruh bertanya kepada pemberita sama ada ia perlu diteruskan atau tidak. Okey, kita berhenti sekejap. Saya nak tanya kepada anda pula. Kalaulah saya ini Datuk Sri Anwar Ibrahim Perdana Menteri Malaysia, bolehkah saya bertanya juga kepada anda? Apa jawapan anda pada persoalan Datuk Sri Anwar Ibrahim ini? Yaitu, adakah MPN perlu diteruskan? Kalau perlu diteruskan Kenapa perlu diteruskan Pengerusinya pula Ialah Muhyiddin Yassin Tapi Kalau anda bersetuju Dengan Datu Sri Anur Ibrahim Kenapa perlu dibubarkan Apa sebab MPM harus dibubarkan Dengan segera Selain daripada pertindihan Kuasa Kalau kamu setuju tinggalkan komen kamu Kalau kamu tidak setuju Uh, pembubaran MPN ini bermakna uh, Anda tidak meninggalkan komen. Bila kamu tidak tinggalkan komen, kamu setujulah tuh MPN diteruskan. Tapi kalau kamu setuju MPN tidak diteruskan, uh, kamu tinggalkan komen kamu. okay, baik. Jadi sebab utama Muhyiddin Yassin terpecat daripada jawatan M, uh, pengurusi MPN kerana MPN dibubarkan atas sebab berlaku pertindihan dan saya sebenarnya secara pribadi saya setuju dengan pembubaran MPN ini kerana memang berlaku pertindihan kuasa. Apabila berlaku pertindihan kuasa seperti yang saya sudah nyatakan sebelum ini, ianya akan melibatkan uh, apa kejadian bangau-bangau yaitu tuding menuding. Tak tahu siapa yang harus lakukan kerja itu. Contohnya, menyapu. Kalau terlampau ramai orang, agensi yang membuat uh, sama kerjanya nanti sampah akan bertimbun. Nanti, kalau dimarahi, siapa yang perlu menyapu sampah tersebut? atau kotoran tersebut, ah, agensi itu akan cakap. Agensi itu yang patut menyapu, agensi ini yang patut menyapu dan sepatutnya bukan dia. Yang satu pula kata, ya bukan kami, dia orang." Yang kata lagi satu, "Dia orang." Ah, akhirnya tiada satu pun yang bertanggung jawab, tiada satu pun yang mau melakukannya. Selain daripada itu, saya juga sudah katakan sebelum ini bahwa dengan adanya pertindihan kuasa ini, maka ia akan berlaku pembaziran, ketirisan uang. Pembaziran ini berlaku. Bayangkan satu sampah perlu disapu uh, akan di, uh, apa? Ya, tukang sapunya ada sepuluh orang. Padahal sampahnya hanya satu. Jadi bukankah itu pembaziran? Ah, jadi lebih baik hentikan sembilan tinggalkan satu kerana kerja itu cukup untuk dilakukan oleh seorang sahaja. Saudara-saudara, pembaziran itu sepatutnya dapat dielakkan. Jadi kita bersyukurlah sebab Datu Sri Anwar Ibrahim tidak perlu takut siapa-siapa lagi. Dengan adanya undi 2 per 3 di Dewan Parlimen, Datu Sri Anwar Ibrahim tidak perlu lagi takut-takut, tidak perlu lagi nak jaga-jaga hati orang, tak perlu lagi nak bagi tawaran-tawaran, imbuhan-imbuhan dan sebagainya untuk memancing supaya dia tidak diundi, tidak ditumbangkan dan sebagainya dengan adanya kuasa penuh 2 per 3 di parlimen Datuk Sri Anwar Ibrahim contoh yang paling mudah beliau dengan mudah membubarkan MPN ini yang dikatakan bertindih kuasa ini saudara-saudara sekalian dan untuk makluman kamu semua MPN ini ditubuhkan oleh kerajaan dengan Muhyiddin dilantik sebagai pengerusi badan itu pada September 2021 Saudara-saudara, ia dibuat kira-kira sebulan selepas naib Presiden AMNO dipilih sebagai Perdana Menteri bagi menggantikan pemimpin tertinggi bersatu dan PN itu. Pelantikan itu dipercayai menjadi jalan tengah di antara Muhyiddin dan Bersatu selepas dia disingkirkan daripada jawatan Perdana Menteri. Sementara itu, ditanya mengenai status pusat takbir urus integriti dan anti rasuah nasional GIACC Anwar berkata, ia sedang dikaji semula. Jika sesuatu perkara atau tugas itu boleh dijalankan oleh SPRM atau polis, kita mahu kurangkan pertindihan kerana setiap agensi yang bertindih akan menanggung kos yang tinggi, kata Datu Sri Anwar Ibrahim. Pada masa yang sama, Anwar menegaskan prinsip takbir urus baik GIACC adalah sesuatu yang diterima kerajaan. Mengenai pelantikan politik pula, Anwar Ibrahim berkata kedudukan Ahmad Jazlan yang diumum dipilih sebagai pengurusi Velcra ditangguhkan dan keputusan tersebut sudah disampaikan kepada Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi. Pada 17 Disember lalu, Ahmad Zahid Hamidi mengumumkan kerajaan melantik semula Ahmad Jazlan ke jawatan pengerusi agensi terbabit dan ia dibuat dua hari selepas Ketua Setiausaha Negara Muhammad Zuki, Ab Zuki Ali mengeluarkan arahan agar semua lantikan politik sebelum ini ditamatkan serta merta. Nah, kamu dapat lihat betapa kuatnya uh, apa eh, integriti daripada Datu Sri Anwar Ibrahim. Beli, ramai orang kata Datuk Sri Anwar Ibrahim tak boleh kawal Zahid Hamidi nah, Sebenarnya Datuk Sri Anwar Ibrahim telah pun mula menunjukkan bahawa Dia mampu mengawal Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi Saudara-saudara sekalian Ahmad Jazlan dianggap salah seorang pengikut setia Ahmad Zahid dalam AMNO. Anwar menjelaskan dia sebenarnya tidak menentang sepenuhnya pelantikan ahli politik Dalam agensi kerajaan atau syarikat berkaitan JLC saya tidak pernah kata mana-mana ahli politik tak boleh terlibat dalam pengurusan JLC. Bagaimanapun ini tertakluk kepada terma dan mereka mesti mempunyai kelayakan dalam bidang berkaitan kata beliau. Saya sangat setuju dengan apa yang Datu Sri Anwar Ibrahim katakan ini. Bukan semestinya ahli politik itu tak boleh jadi pengerusi ataupun jadi uh, uh penjawat awam ataupun mempengerusikan mana-mana badan kerajaan. Tetapi ianya mesti mempunyai kelayakan. Apa salahnya ahli politik menjadi pengerusi dalam satu-satu agensi? Namun demikian, perlulah melalui tapisan yang ketat dan berkelayakan. Jangan dipilih hanya kerana untuk supaya ada sokongan. Nah, itu yang selalunya membawa masalah besar. Mungkin ada beberapa pemimpin politik kata Datu Suyano Ibrahim atau ahli parlimen yang ditugaskan mengetuai agensi berkaitan. Tetapi kami telah menetapkan bahawa ia mesti berdasarkan keupayaan profesional mereka, prestasi sebelum ini dan pematuhan peraturan katanya. Terbaik Datu Suyano Ibrahim, ini memang yang kita tunggu-tunggu. Jadi saudara, saya sudah beritahu tadi inilah sebabnya. Muhyiddin Yassin dipecat daripada MPN dan MPN turut dibubarkan hari ini. Sekian dulu, jangan lupa kamu tekan butang subscribe, tinggalkan komen kamu. Kita jumpa lagi. Bye-bye.